Baik, Assalamualaikum Salam sejahtera uh, Salam GBN, Salam Malaysia dan Salam Kuasa Ketiga Okey. Jadi ada beberapa perkara yang ingin saya sampaikan hari ini Ianya ada kaitannya dengan life-life saya yang lepas Ada kaitannya dengan ura-ura kerajaan pimpinan Anwar Mungkin tumbang lebih awal dari dijangkakan Dan ada kaitannya dengan Beberapa persoalan yang diajukan kepada saya Baik Petang tadi Saya membuat satu live Di dalam live itu Saya menceritakan Ya Saya menceritakan Bagaimana Jika Apa orang kata Bagaimana jika kerajaan tumbang bukan disebabkan oleh sesiapa, bukan disebabkan oleh komplot, bukan disebabkan oleh perancangan mana-mana pihak, tetapi disebabkan secara automatik, secara organik, ya, sem secara semula jadi disebabkan faktor-faktor tertentu di dalam kerajaan pimpinan Anwar. Jadi ya, jika suara jelas bolehlah maklum kepada saya ya. Okey baik. So Faktor-faktor organik atau semula jadi ini pelbagai Saya dah bincang berulang kali ya? Contohnya bila berlaku PRN ya? Asalkan di pihak pembangkang ataupun di pihak luar kerajaan Tidak ada pertembungan antara parti-parti bertunjangkan Melayu-Islam Asalkan ada persefahaman di antara parti-parti bertunjangkan Melayu Islam, tidak kiralah Perikatan Nasional, GTA dan sebagainya, supaya menitik beratkan perlunya menumpaskan Barisan Nasional dan PH, maka mustahil PH dengan BN boleh menang di lima negeri. Mustahil. okay? Sebab gelombang Melayu Islam menentang kerajaan ...terlalu kuat. Gelombang Melayu-Islam yang marah dengan PH, marah dengan BN terlalu besar. Okay. Di Pulau Pinang sekalipun, mungkin 50-50 sekiranya peratus Melayu yang keluar mengundi terlalu besar. Okay. So, pendek kata, kita lihat apa yang berlaku selepas PRU 15. Selepas, pada PRU 15 pun kita dah lihat tsunami Melayu Islam. Tetapi sebab ramai Melayu Islam yang tidak keluar mengundi, maka dengan itu Perikatan Nasional yang baru hanya mendapat 74 kerusi, tapi itu pun pencapaiannya hebat berbanding dengan PH yang menang hanya 81 kerusi walaupun hampir semua Cina dengan India keluar mengundi. Ya. Maknanya pada PRU15 Sekiranya Melayu Islam keluar ramai Maka hanyut terus PH dengan BN Tetapi PRU15 telah membuka mata rakyat Malaysia Khususnya Melayu Islam Dan kita sudah lihat Berlaku satu lagi pilihan raya Kawasan Parlimen tidak lama selepas PRU15 Pilihan raya itu merangkumi kawasan kubu kuat PH Tetapi apa yang berlaku? orang Melayu Islam buka mata, orang Melayu Islam merasa diri mereka tertipu oleh Barisan Nasional, penyokong uh, Melayu yang kecil untuk PH sedar mereka ditipu oleh PH, maka tiba-tiba Perikatan Nasional menang dengan majoriti dua kali ganda lebih besar daripada majoriti PH pada pilihan raya sebelum itu kerana tsunami Melayu Islam. Dan kini selepas perikatan nasional dimangsakan oleh kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim gelombang ini makin kuat rakyat Melayu Islam makin marah Okey, so pendek katalah Peri kita tahu PRN PRN ini PH dengan BN akan kena teruk bila kena teruk mereka akan mula berbalah akan berlaku keretakan dari dalam So itu saya dah huraikan dalam satu live Secara organik, secara semula jadi Mereka akan berpecah okay? Tak payah orang lain buat apa-apa Kemudian petang tadi saya buat live Saya ceritakan pula satu lagi faktor Iaitu faktor Zahid Kalau anda hendak tahu faktor Zahid Apa maksud saya Dan apa kesannya kepada Anwar Mengapa Anwar begitu tertekan? Mengapa Zahid begitu sambil lewa? Mengapa Zahid terus-menerus melakukan perkara-perkara yang boleh dikira sebagai mensabotaj uh, masa depan PH dengan BN tanpa mengendahkan ya sentimen orang Melayu Islam anda rujuk kepada live saya petang tadi. So, sekali lagi terlalu banyak faktor Semula jadi bukannya disebabkan ada komplot orang lain, bukannya disebabkan ahli Alip Aliman uh, nak keluar ya? kerajaan ini tidak dijangka bertahan lama, ya uh, dan tambah pula sekarang bila kita pertimbangkan MP-MP ya, yang dikatakan tidak berpuas hati dan ingin menjarakkan diri dari kerajaan pimpinan Anwar masa depan kerajaan ini tidak uh, boleh di uh, tidak lama lah, okey? Okey baik. So kesimpulannya kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim dijangka tidak bertahan lama lagi. Okey. Gelombang kebenciannya bukan hanya kini terhad kepada Melayu Islam tetapi juga melibatkan pecahan tertentu penyokong PH yang rasa tertipu apabila Anwar bukan hanya melantik Zahid sebagai timbalan Perdana Menteri walaupun berdepan 47 pertuduhan jenayah. Tetapi mereka lihat seolah-olah Zahid lebih berkuasa dari Anwar. Dan ini benar. Saya pun lihat. Okay. Baik. Sekarang persoalannya sekiranya kerajaan pimpinan Anwar jatuh. Siapa yang akan jadi Perdana Menteri Malaysia ke-11? Siapakah calon-calon yang layak? Okey. Baik. Pertama sekali untuk membincangkan calon-calon yang layak, anda perlu tahu dulu Anwar yang kemarut nak jadi PM tidak mungkin akan lepaskan jawatannya dengan begitu mudah dan saya percaya mu, tidak mungkin akan berlaku peralihan kuasa yang aman. Ya, sebab manusia Anwar ni track record dia adalah menghasut rakyat daripada tahun 1998 untuk berdemonstrasi untuk merusuh dan untuk menumbangkan menyokong usaha menumbangkan kerajaan. Jadi pertama sekali ianya tidak akan aman. Ya. Anwar tak kisah apa yang berlaku sekarang. Anwar tak kisah diri dia tertekan sebab Zahid janji jadi PM. Dan dia jadi PM pun atas tipu Muslihat Zahid. Bukan layak jadi PM atas tipu Muslihat Zahid apabila Zahid menipu Yang di-Pertuan Agong kononnya 30 MPBN Uh, sokong Anwar. Jadi sebetul-betulnya kalau penipuan itu tidak berlaku, Anwar tidak mungkin jadi PM. Jadi amat suka bagi dia untuk jadi PM. Kalau ikut kelayakan dari sudut sokongan, dia sebenarnya tidak layak jadi PM. Ya, tetapi saya hormati keputusan yang di-Pertuan Agong. Tetapi kalau dah untuk sampai sini, dah mustahil sampai Zahid kena buat tipu muslihat, ada dia tidak mudah akan lepaskan jawatannya. Tetapi kalau menurut perlembagaan, kalau secara berperlembagaan dia hilang majoriti, maka dia wajib letak jawatan. Okay. Jadi calon-calon yang sesuai untuk menjadi Perdana Menteri ada empat bagi saya. Dua daripadanya ahli parlimen dan boleh jadi Perdana Menteri tanpa apa-apa masalah tetapi dua calon yang saya rasa juga layak malah uh, amat sesuai untuk jadi perdana menteri untuk penggal ini bukannya ahli parlimen maka untuk mereka menjadi perdana menteri perlu ada pilihan raya kecil dan mereka perlu bertanding kawasan parlimen. Now. Saya ingin jelaskan nama empat orang ni yang saya berjanji akan beri sokongan padu seandainya mereka menjadi mana-mana satu menjadi Perdana Menteri. Nama pertama, saya mula dengan dua individu yang pada ketika ini ahli parlimen. Nama pertama, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Now, saya tahu masa Muhyiddin menjadi Perdana Menteri dulu, saya kuat lantang menentangnya. Tetapi bukan saya seorang. Ramai dalam negara ini lantang menentang Muhyiddin. PH sendiri lantang menentang Muhyiddin. BN sendiri sekutu dia lantang menentang dia tetapi sekarang ni saya berjanji akan menyokong andai kata Muhyiddin menjadi Perdana Menteri disebabkan saya tahu dulu Muhyiddin mengalami banyak masalah untuk mentadbir urus dengan selesa kerana adanya Zahid dan komplot-komplot yang dibuat oleh Zahid untuk menyastabilkan kerajaan. Dan oleh kerana kerajaan Muhyiddin Yaak rapuh, ditambah pula dengan percaturan Zahid untuk cuba menumbangkan kerajaan, maka kerajaan tidak dapat berfungsi dengan baik. Apapun, saya akan menyebelahi Islam dalam hal ini dan mana-mana pemimpin Melayu Islam yang mentadbir, saya akan menyokongnya kerana bukan hanya Islam terancam di bawah kerajaan ini yang saya lihat ada aura Islamofobia tetapi saya lihat Melayu akan makin terpinggir akan mudarat dan benda ni sudah saya jelaskan dalam live-live lama sudah dijelaskan oleh Tun Mahathir dengan tepatnya jadi untuk saya menjelaskan perkara tu di sini ianya akan menyimpang dari tajuk mungkin saya buat dalam live lain jadi nasib Melayu Islam bangsa dan negara di, di sini amat bergantung kepada perlunya permulaan dan kelangsungan satu kerajaan bertunjangkan kepimpinan Melayu Islam yang walaupun bertunjangkan kepimpinan Melayu Islam tetapi adil ada perwakilan daripada kaum-kaum lain so Muhyiddin Yassin pertama tetapi Muhyiddin Yassin ada kes mahkamah sekarang kita tolak cerita kes itu adalah direka atau tidak itu kita tolak tepi pokoknya dia ada kes mahkamah jadi selain dari Muhyiddin nombor dua saya juga akan menyokong padu sekiranya Datuk Seri Hamzah Zainuddin ya, diangkat menjadi calon Perdana Menteri kerana saya hendak perlu ada persefahaman yang baik di dalam pembangkang dan berbanding dengan AMNO di mana kepimpinan AMNO ni depa suka pijak memijak. Zahid dengan Najib dulu kau ingat depa ni sekutu ke? Memang pijak memijak. Masa saya dulu lama dulu jadi penyokong Najib, geng Najib ada cuba memijak Zahid. Begitu juga Zahid cuba halang Najib so benda ini tidak ada dalam perikatan nasional dan tidak harus ada dalam perikatan nasional maka mungkin boleh dicapai satu kata sepakat antara Muhyiddin dengan Hamzah di mana Hamzah menjadi perdana menteri dulu kemudian dalam satu tempoh selepas Muhyiddin membersihkan namanya Muhyiddin pun boleh mengambil alih sebagai perdana menteri something like that ya malah saya nak tambah saya tak kira sekalipun Hadi Awang menjadi Perdana Menteri. Okay. ya yeah, so, itu ahli parlimen. Sekarang kita cerita yang tidak ada jawa, uh, tidak ada kerusi parlimen. Nombor satu dan yang utama bagi saya berbanding dengan semua calon yang saya namakan, Malaysia amat memerlukan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Maka sekiranya satu persetujuan boleh dicapai antara empat, beberapa tokoh Melayu Islam yang bukan dari kerajaan supaya Tun diberikan masa tertentu untuk menjadi Perdana Menteri untuk memperbetulkan keadaan negara yang dah mudarat atau membawanya ke landasan yang benar maka ianya akan membawa satu kebaikan buat negara ini saya dari dulu sampai sekarang sentiasa mendukung prinsip perjuangan Tun Mahathir tetapi untuk itu Tun perlu bertanding di kerusi parlimen. Maknanya dalam persetujuan ini seorang kena uh, berbesar hati dan memberi laluan mengosongkan kerusi supaya berlaku pilihan raya kecil dan Tun bertanding di kawasan parlimen. Dengan adanya gelombang Melayu Islam sekarang ini, percayalah sekiranya pemimpin-pemimpin Melayu Islam boleh duduk sepentas ya. Mungkin GTA dengan pemimpinnya perikatan dengan pemimpinnya, muafakat nasional dengan pemimpinnya, Tun akan menang besar di mana-mana kerusi yang dia bertanding. Okey. So, ini saya sarankan. Kemudian boleh capai persetujuan siapa yang akan ganti Tun mungkin selepas setahun ke setahun setengah ke. Tetapi jangan lupa negara kita pernah mudarat beberapa kali, alami krisis beberapa kali, Tun satu-satunya Perdana Menteri yang terbukti Mampu menangani masalah ini Sampai mendapat pengiktirafan Di seluruh dunia Sampai dunia mengenali Tun sebagai orang Yang berani melakukan apa yang Mereka sendiri tidak terfikir nak lakukan ya? Contohnya Krisis kewangan 97-98 okay. Calon keempat Atau kelima lah Sebab tadi ahli parlimen saya namakan Tiga Hamzah Muhyiddin dengan Hadi lah Calon kelima, buk juga tidak ada kerusi parlimen penggal ini yang saya fikir boleh dipertimbangkan sebagai Perdana Menteri tidak lain tidak bukan Tan Sri Anwar Musa. Tan Sri Anwar Musa juga perlu bertanding pilihan raya kecil kawasan parlimen untuk melayakkan dia jadi Perdana Menteri dan sekali lagi percayalah bahawa jika kepimpinan perikatan nasional Mafakat nasional dan uh, GTA boleh muncul atas pentas dan bersalam-salaman dan bekerjasama maka mana-mana kerusi yang ditandingi oleh Tan Sri Anwar Musa akan menjurus kepada kemenangan luar biasa sudah sampai masanya dan kita tidak boleh berdolak-dalik, tidak boleh puang masa lagi, bahawa dalam kadar secepat mungkin, pemimpin-pemimpin di luar blok kerajaan, khususnya pemimpin Melayu-Islam, perlu bermuzakarah dan mewujudkan pentas penyatuan. Okay. Sebelum saya beredar, saya ingin pesan kepada uh, detrakter saya ataupun mereka yang membenci saya. Jadi sebelum PRU 15 ada yang kata apa sebenarnya agenda Regi ni? Jadi dikatakan Regi ni nak jadi Perdana Menteri. Jadi untuk mematikan uh, cerita itu ya yang bodoh tu maka saya tidak bertanding atau tidak ingin bertanding pada PRU 15. Saya juga tidak ingin bertanding pada PRU 15 kerana tidak ingin menjadi beban kepada Tun Mahathir. Ya Walaupun ada seorang itu beritahu saya, uh, Tun pun ada minta jika Regi nak bertanding, ya. Uh, orang rapat dengan Tun lah beritahu saya. Maka tapi sebenarnya ada sebab tersirat saya tidak ingin bertanding. Sebab lama dulu saya pernah mengutuk Tun sebaik selepas pru 14 Jadi saya tidak ingin masa pilihan raya dia pemain mainkan video saya yang lama untuk menyebabkan uh, Akibat buruk kepada kumpulan Tun Jadi saya tidak bertanding Jadi di situ saya dah matikan Ura-ura kononnya Regi ada agenda Sekarang pula orang kata Regi ada agenda ini, ada agenda itu Saya nak beritahu anda Agenda saya satu je ya. Sebab saya sayangkan negara ni Saya uh, Rasakan Saya perlu berjuang demi agama dan bangsa Okey dan apabila saya merasakan ada pihak-pihak berkepentingan nak cuba mempergunakan saya, saya menjarakkan diri. Saya tidak ada masa bagi mereka yang suka menunggang. Saya juga tidak ada masa bagi mereka yang menjadi penghalang kepada pemimpin-pemimpin Melayu Islam tertentu kerana mereka ada kepentingan. Jadi kepada pihak-pihak ini, saya ada mesej. Maaf ya Sebab ini bulan Ramadan Tetapi kalau anda Sama ada nak menunggang ke Atau ada rasa saya ada agenda tertentu ke Saya buat live ni sebab benda ni ke benda itu Mesej saya kepada anda ya, Maaf ya Bulan Ramadan Tetapi you can go to hell okay. Dan sekiranya anda pernah memain, bermain permainan monopoli ya on your way to hell do not pass go do not collect 200 If the shoe fits, wear it. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam CBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.